Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma'a man salla alaihi fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, syukur pada Allah yang telah pertemukan kita pada petang ini dalam menyambung pengajian kitab Fiqhul Ibadat menurut mazhab Al-Imam Syafi'i rahimahullah taala. Alhamdulillah, kitab pun sudah sampai pada hari ini. Baru sebentar tadi kitab pun dah sampai, yang telah saya order daripada Indonesia. Dan insyaAllah kitab itu akan kita mula post kepada para jemaah yang telah membuatkan tempahan, ya. Mereka yang belum buat lagi tempahan dan ingin mendapatkan kitab Fiqhul Ibadat ini, bolehlah dia mengisi borang di dalam link order kitab fikih. Dan link itu telah kita masukkan di dalam kita punya FB dan juga dalam kita punya channel Telegram Ustaz TM Fauzi. Jadi tuan-tuan sila dapatkan. Yang belum lagi dapat, silalah, ya, tanyakan pada kawan atau pada kami. InsyaAllah kami akan berikan linknya. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah semua, apa khabar? Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur semua dalam sihat walafiat, ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat, dimatikan semua kita dalam iman dalam Islam dalam husnul khatimah, dan ditemukan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mendapat barakah dan syafaat baginda. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya para jemaah sekalian, alhamdulillah, semalam kita telah memulakan membicarakan tentang sunat-sunat dalam solat. Jadi kita dah bicarakan perkara-perkara sunat dalam solat. Kita telah sebutkan ada terbagi pada 3 bahagian, iaitu sunat dalam sebelum solat, dan sunat dalam masa solat, dan sunat setelah solat. Masya Allah, ya. Terbagi 3 bahagian. Jadi kalau sekiranya sebelum solat, sunat kita azan qamat, dan kemudian kita memakai kayu siwak untuk kita nak solat, ya. Dan memakai wangi-wangian, ya. Minyak atar, kita pakai wangi-wangian. Dan kita melafaz niat salli fardhu zuhri umpamanya. Dan demikian juga kita sunat qabliyah, ya, 2 rakaat atau 4 rakaat. Dan kemudian kita baca zikir subhanallah 10 kali, alhamdulillah 10 kali, Allahu akbar 10 kali, la ilaha illallah 10 kali, dan juga kita baca astaghfirullah 10 kali. Itu sebelum kita solat. Bila kita dah masuk bab solat, ada nama sunat ab'ad, ada nama sunat hayat. Sunat ab'ad, kalau kita tinggalkan, kita disuruh dan dituntut supaya kita sujud sahwi. Seperti baca doa qunut subuh, dan juga kita baca tasyahud awal. Nanti kita akan ada bab khas sunat-sunat ab'ad, apa dia. Dan demikian juga sunat hayat, sunatnya ringan. Di sunat hayat ni, kalau sekiranya kita tinggalkan, maka di sini kita disunatkan. Kita tak disuruh untuk kita sujud sahwi, tak payah, ya. Tapi nanti ada babnya khas untuk menyebutkan sunat hayat. Ada pun sunat yang setelah solat. Setelah solat kita membaca astaghfirullahalazim, dan kemudian kita sapu kepala kita dengan doa syahadu an la ilaha illallah rahmanir rahim Allahumma azhib anil hamma wal hazan. Menyapu muka ni sunat, ya. Ada orang kata Nabi sapu muka tu kerana waktu Nabi sujud tu kena debu-debu kat dahi, jadi Nabi pun sapulah debu dia. Bukan kerana itu. Tapi memang ini sunat, amalan yang dilakukan Nabi SAW dan dicontoh oleh para sahabat, bukan makna kerana ada debu, tidak, ya. Nah, kemudian kita baca Allahumma antas salam, kemudian baca ayatul kursi. Ayatul kursi kalau boleh jangan tinggal. Setiap lepas sembahyang fardu kita baca, kerana siapa yang membaca ayatul kursi lepas salat fardu, kalau dia mati terus masuk ke syurga. Masya-Allah. Ini express masuk ke syurga. Jadi jangan tinggalkan, rugi, ya. Dan kemudian kita baca tasbih subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, dan ditutup dengan la ilaha illallah wa la syarika lah sampai akhirnya. Baik tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, jadi kita pun berdoa kepada Allah
Dan doa tu disunatkan kita menadah tangan menghadap ke arah langit. Tangan kita tu kalau boleh dirapatkan, ya. Jadi kalau nak doa tangan renggang pun boleh, tak salah. Bukan kata berdosa atau makruh pun tidak. Tapi yang baik, yang aula, lebih utama dirapatkan, ya. Lebih rasa khusyuk, ya. Merendah diri kita kepada Allah SWT. Jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam berdoa, dia ada beberapa cara, antaranya Nabi biasa doa begini, sejajar dengan dadanya. Dan ada yang Nabi doa sampai nampak ketiak putihnya, itu ada hadisnya. Itu lebih-lebih lagi kalau doa minta hujan, doa yang kesungguh-sungguhan untuk memohon bantuan Allah, ya, macam kita dalam peperangan ataupun doa kita di tengah padang pasir dalam susah. Dan demikian juga doa yang di mana Nabi SAW hanya letak di atas peha saja, ya. Tapi yang bagusnya kita letak tangan, ya, menadah, dia menghadap kepada arah wajah kita, ya. Ini dia sejajar dengan dada kita. Dan demikianlah, ya, apabila kita berdoa itu, maka sunatnya kita menghadap ke arah kiblat, ya. Lepas sembahyang fardu, terus zikir-zikir, terus kita doa. Kalau sekiranya kita nak pisahkan lepas sembahyang fardu, astagfirullah, lepas tu sembahyang sunat, ba'da, lepas tu berzikir doa pun harus. Ya, itu pun dibuat oleh mazhab Hanafi, ya. Baik tuan-tuan dan puan-puan, itulah sedikit kita katakan ringkasan pelajaran semalam. Pada hari ini di muka surat 463. Muka surat 463 menyambung kita tentang sunat setelah solat. Apa dia? Yang ke-12. Yang ke-12 berkata Tuhan mengarang kita, mari kita bacakan Fatihah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sekalian para ahli bait keluarga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabat-sahabatnya dan juga kepada sekalian para tabi'in dan tabi'in dan para alim-alim ulama kita dan para masyayikh kita, guru-guru kita daripada awal Islam sampailah kepada hari ini, berkhusus Imam Syafi'i rahimahullah taala, dan demikian juga sampailah pada guru kita pengarang kitab ini, iaitu Al-Habib Sayyid Muhammad Amin bin Idrus bin Abdullah bin Umar bin Syekh Abu Bakar bin Salim, yang berguru kepada Habib Zain bin Ibrahim bin Zain bin Semit, ya. Semoga Allah Ta'ala panjangkan kedua-dua guru kita tu yang masih hidup di kota Madinah Munawwarah, dan Allah Ta'ala lindungi mereka daripada segala perkara yang tak diingini, dan semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala juga merahmati sekalian roh para guru-guru kita, masyayikh kita, dan ditinggikan darjat-darjat mereka semua dengan berkat syafaat Nabi kita Rasulullah SAW. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah bikum fid darain amin. Muka surat 463. Perkara yang sunat yang ke-12. Sunat memisahkan antara solat sunat qabliyah subuh dan solat fardu subuh dengan berbaring ke arah sebelah kanan atau kiri. Jadi sunat lepas sembahyang, sunat subuh qabliyah. Ini kalau kita sembahyang sunat subuh qabliyah, jadi lepas sembahyang sunat subuh qabliyah kita rehat, baring dulu. Dada kita menghadap ke kiblat, maupun kita membaring di atas lembung kanan atau baring atas lembung kiri. Itu ikut keadaannya. Tapi pokoknya dada kita menghadap ke arah kiblat. Jadi ini sunat ini dilakukan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Nabi buat macam tu? Sebenarnya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam waktu solat malam, solat tahajud, ya. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan solat tahajud bukan 2 rakaat, bukan 4 rakaat. Paling tidak 8 rakaat. Paling tidak. Kemudian bacaannya panjang-panjang. Mungkin 2 jam Nabi sallallahu alaihi wasallam berdiri solatnya. Kemudian dah sampai subuh, letih lah sikit kan. Jadi letih tu Nabi SAW baringlah sikit. Tapi bukan baring sampai tak ada. Bukan berdengkur pun, ya. Cuma baring melepaskan penat saja. Baring itu dia tidak membatalkan wuduk kerana dia bukan tidur yang nyenyak. Dalam bab pelajaran kita yang membatalkan wuduk, tidur yang membatalkan wuduk ialah tidur yang nyenyak, yang tidak di atas punggung yang rapat. Punggung rapat tu kita duduk. Jadi dia bukan duduk. Dia berbaring. Baring itu ke singgah kanan, ke singgah kiri. Dan kemudian
Tidurnya nyenyak tu apa? Langsung tak tahu apa yang berlaku. Orang cakap pun tak dengar, orang lalu lalang pun tak tahu. Orang kata dah terbang melayang lah dia. Tidur macam tu membatalkan wudu. Tapi kalau tidur mereng sebentar saja, bukan kata tidur sampai setengah jam, tak ada. Sebagai untuk nak melepaskan lelah penatnya. Dalam 5 minit. Orang lalu lalang, orang bercakap dengar. Tapi di dalam keadaan berehat. Jadi itu yang dibolehkan. Tak batal wudu, ya. Habis ustaz kita macam ada penat melayang, tapi kita dengar macam orang, tapi tak faham orang cakap. Tak apa. Itu masih belum membatalkan wudu. Kenapa? Sebab kalau dia mengirim pun, bila nak, maaf kata nak terkentut, dia macam terjaga. Sebab apa? Dia ada dia punya signal dia. Punggung dia tu, maaf kata dubur dia nak keluar angin, dia macam orang kata macam minta izin. Tapi itulah kalau dia keluar pun, tanpa izin pun tersedar. Alamak. Tersedar. Jadi kalau orang yang tidur nyenyak, dia kalau terkeput pun dia tak sedar. Pasal apa dia tidur nyenyak? Dia dah terbang ke mana tak tahu. Itulah dia yang beza dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Jadi kalau begitu sunat lah. Lepas main sunat subuh, baring sekejap. Tapi jangan baring atas katil. Baring katil terbang terus melayang. Dah sedap dah empuk dah, tilam dah. Tak boleh. Tidur atas lantai saja. Semua ambil sunnah Nabi SAW. Ini pernah juga saya lihat orang-orang yang melakukan sembahyang sunat subuh di Masjidil Haram. Waktu saya masih di sana di Tanah Suci. Lepas sembahyang subuh, dia orang baring. Tapi tak ramai lah buat macam tu. Tapi kebanyakan orang tua-tua. Tapi itu sunnah, itu bagus tu ya. Sebab hidupkan sunnah Nabi SAW. Jadi begitulah dia. Dalam hadis yang disabdakan Nabi SAW, daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata, apabila Nabi SAW salat sunat 2 rakaat qabliyah subuh, baginda berbaring di arah sebelah kanan. Itu yang lebih afdal lah, sebelah kanan. Jadi dada menghadap ke arah kiblat ya. Dan disunatkan untuk baca doa di bawah ini dengan membaringkan badan. Jadi bila waktu nak baring badan tu, sunat kita baca doanya. Apa doa tu? Allahumma rabba Jibril, ya Tuhan Jibril, wa Mikail, dan Tuhan Mikail. Mikail itu malaikat lah. Wa Israfil, dan Tuhan Israfil. Wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dan Tuhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udzubika minan nar, aku berlindung dengan kau daripada api neraka. Tu bagus tu maknanya. Jadi kalau siapa yang ada pen, pensel tu nak tulis mana, tulislah ya. Sebab kita punya kitab ni dia tak tulis terjemahannya. Jadi biasa doa-doa dalam kitab ni dia tak tulis terjemahan. Nak ringkaskan. Kalau dia tulis semua doa tu dengan terjemahan, kadang jadi tebal, makin bertambah-tambah. Ini pun dah tebal dah ya. Yang ke-13 di muka surat 464. Muka surat 464. Sunat yang ke-13 lepas salat ialah salat dengan penuh khusyuk. Iaitu tidak timbul fikiran dalam hati dalam perihal salat dan anggota tubuh selalu dalam keadaan diam dan gerakan yang tidak dianjurkan dalam salat. Tapi ada satu perkara yang sunat lagi sebelum kita salat fardu subuh ni. Lepas kita sembahyang sunat subuh qabliyah atau sebelum sembahyang sunat subuh qabliyah, sunat kita baca kalimah yang Nabi SAW telah bersebutkan, kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani ala mizan, habibatani ila rahman. Apa tu? 2 kalimah yang ringan atas lidah, yang berat atas timbangan pahala, dan yang sangat dikasihi oleh Rabbul Alamin, oleh Allah. Apa 2 kalimah tu? Subhanallah bihamdi, Subhanallahil azim. Tu dia. Subhanallah bihamdi, Subhanallahil azim. Jadi ulama-ulama telah mengambil hadis ini dan diamalkannya lepas sembahyang sunat qabliyah, sebelum sembahyang fardu subuh, atau sebelum sembahyang sunat subuh. Dah azan, tapi sebelum sembahyang sunat subuh bacakan kalimah ini. Subhanallah bihamdi, Subhanallahil azim, astaghfirullah, tambah lagi astaghfirullah. Subhanallah bihamdi, Subhanallahil azim, astaghfirullah. Baca berapa banyak ustaz? 100 kali. Ini ada juga hadis yang lain yang di mana kelebihannya Allah murahkan rezeki dia, ampunkan dosa dia, kabulkan hajat dia. Masya Allah, banyak kelebihan. Jadi jangan lupa 2 kalimah ringan di lidah, sangat berat di timbangan pahala,
dan sangat dikasihi Allah. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Yang dua kalimat tu subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Maha suci Allah dan segala puji baginya. Wa subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, maha suci Allah yang maha agung. Nampak? Bahas maknanya cukup indah. Memuji Allah dan mengagungkan Allah dan mensucikan Allah. Dua kalimah ringan, ringan saja. Tapi berat di tempat timbangan dan sangat dikasihi oleh Allah Ta'ala. Sekali lagi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Astaghfirullah tambahlah, minta ampun pada Allah. Itulah di tuan-tuan apa, bacanya 100 kali bila? Selepas atau sebelum sembahyang sunat qabliyah subuh. Sebelum sembahyang fardu subuh lah ya. Amalkan ya, ambilkan tasbih, tarik tasbih 100 biji kita, tasbih kita, dan kita baca ya. Baik, masuk kita yang ke nombor 13, sunat yang 13, solat dengan penuh khusyuk. Jangan timbul fikiran kita melayang, fikir macam-macam projek, fikir nak pergi mana, nak buat apa ni, nanti nak jumpa kita punya manager, bos kita. Jangan ada sikit pun perkara yang keduniaan ganggu fikiran kita hingga hilang khusyuk kita, jangan. Ya, jadi anggota tubuh selalu dalam keadaan diam dari gerakan, jangan garuk-garuk atau betulkan butang baju atau salda tarikkan sikit. Jangan, khusyuk hati kita. Ya, apa nak berlakulah. Sayyidina Ali radhiyallahu an waktu satu masa peperangan, dia punya kaki termasuk berpanah, pop masuk dekat betis dia. Kawan-kawan nak tarik, aduh sakit, nanti. Aku salat, nanti bila tengah aku salat, korang tarik panah tu. Allahu Akbar, dia bersolat. Kawan-kawan dia pun tarik panah tu keluar pada dia punya betis dia. Lepas dia habis Assalamualaikum, Assalamualaikum, anda dah tarik? Dah. Tak sedar ke? Tak rasa. Kenapa tak rasa? Kerana dia sudah tenggelam dalam kekhusyukan dia kepada Allah. Patut kita salat pun macam tu lah. Tapi kita bila lalat lalu, alamak lalat ni, alamak nyamuk ni, astagfirullah. Kita ni banyak kelemahan tuan-tuan ya. Ya Allah, ampunkanlah kami. Salat kami pun tak pernah dapat khusyuk yang sempurna. Ampunkanlah kami ya Allah, kurniakanlah kami khusyuk yang salat ya Allah. Berikanlah kami kekuatan iman untuk kami mengerjakan ibadat salat dengan sempurna ya Rahim. Dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Amin ya Rabbal Alamin. Itulah dia. Dan begitulah dia. Pahala kita ini ditulis oleh Allah mengikut khusyuk kita dalam salat kita. Kita baca Quran panjang, sedap, rokok, sujud lama, tapi tak khusyuk, maka tak ada nilai di sisi Allah. Nilai salat itu yang terletak pada khusyuk. Itulah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa lil mar'i min salati illa ma'aqala." Tidak terdapat pahala pada salat seorang hamba kecuali seukuran saat dia khusyuk. Sebab tu dalam hadis lain Nabi mengatakan ada orang salat, dalam salat dia dapat 1/10, ada yang dapat 2/10, ada dapat 3, 7, 8, 10, mengikut kadar khusyuk dia. Ustaz, kalau tak khusyuk, zero. Tak dapat apa-apa. Penat saja tapi tak dapat apa-apa. Sebab tu kita tak mau. Kita nak quality. Quality tu maknanya yang bermutu. Solat yang baik. Kalau banyak solat tapi tak ada quality, khusyuk tak ada, maka sia-sia saja. Sebab tu Nabi mengatakan, kam min qa'imin laisa lahu min qiyamin illa nasab. Berapa ramai orang yang salat tapi tidak ada pahala bagi salat melainkan hanya penat saja. Allah, na'udzubillah min zalik. Ya, dan demikian juga daripada Imam Ibn Muqri' radhiyallahu berkata dalam muntara syairnya. Itu dalam syairnya dia kata, tusalli bila qalbin salatan bimithliha. Kamu salat tanpa hati yang khusyuk, ketahuilah salat seperti itu dapat menjadikan seseorang berhak menerima siksa. Allah. Berhak menerima siksa. Dahlah salat kena siksa pula. Kenapa? Sebab Allah Ta'ala ada sebut dalam Quran, wawailul lil musallin, neraka wil bagi orang yang salat, alladzina hum an salatihim sahun,
yang lalai dalam salatnya tu. Habis ustaz kita sembahyang ni kita tak dapat khusyuk ni macam mana? Neraka weh. Astagfirullahaladzim. Sebab tu kita lepas sembahyang assalamualaikum. Astagfirullah. Astagfirullah. Tak apa pada Allah. Sebab kita tahu kita dalam salat pun kita buat salah, buat dosa. Apa kenapa ustaz? Kenapa? Sebab kita tak khusyuk. Allah Ta'ala dalam ayat lain mengatakan wa aqimis salata li dzikri, dirikanlah salat untuk mengingati aku. Tapi kita salat kita tak ingat pada Allah. Allah Ta'ala muttalin alaina. Allah perhatikan kita. Setiap detik nafas kita Allah perhatikan kita. Tapi kita setiap detik dan nafas kita, kita lalai daripada mengingati Allah. Allah perhatikan kita. Kita McDonald saja. Kita ingat macam-macam. Allahumma ya Allah, ampunkanlah kami ya Allah. Kami mengaku kelemahan kami ya Allah. Ya Allah, tolonglah kami, bantulah kami untuk dapat salat yang khusyuk. Ikhlaskanlah kami dalam mendirikan salat ya Rahman. Pelihara hati kami daripada sekalian gangguan-gangguan yang kami tak mampu melawan ya Allah. Kami lemah, kami dhaif ya Allah. Kalau Engkau tak tolong kami, siapa lagi yang akan tolong kami ya Rahman? Dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Amin ya Rabbal Alamin. Dan begitulah termasuk tanda-tanda khusyuk dalam salat, iaitu diamnya anggota badan, tidak bergerak, serta ketenangan yang sempurna dalam berdiri dan duduk. Makna anggota badan dia tetap, mata dia pandang kepada tempat yang dia sewajarnya pandang. Kalau waktu berdiri, pandang tempat sujud. Waktu rokok, pandang pada tangan atau pada jari kaki. Pada waktu kita membaca Rabbi Firli, pandang pada dua tangan. Kalau waktu baca tahiyatul, pandang pada jari telunjuk. Waktu kita sujud, kita pandang pada hidung kita. Waktu kita beri salam, pandang pada hujung bawah kanan dan hujung bawah kiri. Semua ada tempat. Dan tangan kita diam, jangan bergerak. Melainkan geraknya untuk salat Allah Akbar sampai Allah minta. Boleh. Sebab apa? Nabi SAW satu masa, Nabi lalu di masjid, ada orang tengah salat. Tapi solatnya tu tak boleh diam anggota dia. Sekejap garuk-garuk, sekejap betulkan serban dia, sekejap betulkan butang dia. Ini pun ada juga berlaku banyak. Apa kata Nabi SAW? Lau khasha'a qalbu hadha la sakanat jawarihuhu. Andainya hati orang ini khusyuk, maka pastilah anggota badannya pun akan khusyuk. Mana khusyuk tu diamlah. Ini banyak gerak-gerak, mana hati dia pun tak khusyuk, tak tentram. Jadi kalau orang yang hati tentram tu tak bergerak tubuh badan dia. Kenapa? Sedang menghadap Rabbul Alamin ni, Raja sekalian alam, masya-Allah. Jadi kita kena semak dalam muhasabah diri kita. Memang kita banyak kelemahan, tetapi kita mohon pada Allah berikan kekuatan dan kita ubah cara solat kita. Jangan cara lama, bergerak sana bergerak sini, jangan. Tapi kita konsisten, kita tetapkan anggota badan kita. Sebagian ulama berpendapat di antara syarat diterima salat adalah khusyuk, walaupun pada sebahagian kecil dari salatnya. Ini ada ulama berpendapat antara syarat sah salat mesti ada khusyuk, walaupun sedikit, walaupun 0.01%, tapi mesti ada khusyuk. Kalau tak ada khusyuk, tak sah salat. Wow, beratnya. Sedangkan sekelompok ulama yang lain berpendapat bahawa khusyuk termasuk salah satu rukun salat. Rukun, maknanya tak ada khusyuk, makna rukun tak sempurna, salat tak sah. Wah. Tapi dalam mazhab Syafi'i, dalam masalah hukum, syarat ataupun rukun salat, dia tak termasuklah khusyuk. Tapi itu sudah tentunya khusyuk itu mesti satu perkara diusahakan. Jangan take for granted, yang penting aku dah salat sudah. Tidak. Cuba kalau kita gambarkan bagaimana seseorang yang menghadap pada raja, dia bawakan satu hadiah yang sangat cantik. Ya, kotak yang banyak. Hadiah cantik. Sekali raja buka kosong. Raja buka kosong. Apa raja tak marah ke? Kurang ajar, hantar aku hadiah tapi kosong. Ibarat itulah kalau kita solat, kita penuh dengan tangan kita, dengan kita bacaan Quran kita, wah bagus. Tapi hati kosong. Itu tuan.
Kita solat, kita punya badan kita, jasmani kita menghadap kiblat. Di manakah kiblat hati kita waktu kita solat? Mana pula? Hati kita kiblat dia menghadap kepada Allah. Ingat pada Allah. Allah sedang melihat aku. Allah sedang mendengarkan kata-kataku. Allah sedang perhatikan aku. Allah tengah melihat aku. Perasaan ini kita bawa waktu kita solat. Kalau kita baca Subhana Rabbiyal Azim, Maha suci Engkau ya Allah, yang Maha Agung, kita rasakan keagungan Allah. Kalau kita baca Subhana Rabbiyal A'la, Maha suci Engkau ya Allah, yang Maha tinggi, rasakan ketinggian Allah SWT. Itu perasaan semua kita bawa. Kalau kita baca Ihdinas Siratal Mustaqim, ya Allah tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Rasakan perasaan hati kita, makna-makna daripada bacaan kita tu. Itu tuan-tuan dan puan-puan, ni kita hidupkan hati kita dengan khusyuk dalam solat kita. Allah berfirman dalam ayatnya, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Sungguh telah beruntung orang-orang yang beriman, yaitu orang-orang yang khusyuk dalam solatnya. Beruntung orang beriman. Siapa? Yang khusyuk dalam solat. Jadi kalau dia tak khusyuk, solat dia tu tak ada membawa faedah. Na'udzubillah bizalik. Begitulah dia tuan-tuan. Yang ke-14, sunat daripada ke-14 ialah sunat membaca ayat dan zikir dengan tartil dan tadabbur. Tartil tu apa? Ikut bacaan tajwid. Dan tadabbur tu makna dengan memahamkannya. Itu tadabbur. Iaitu dengan berusaha untuk memahami maknanya meskipun secara umum, global tu secara umum. Bagaimana firman Allah, Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatih. Ini adalah sebuah kitab yang kami turunkan kepadamu yang penuh dengan barakah supaya mereka merenung ayat-ayatnya. Jadi kita disuruh merenung ayat-ayat Al-Quran ya. Bacaan. Habis ustaz saya tak faham lah. Tak faham pun tak apalah. Kita fahamkan dengan cara global. Iyyaka na'budu ya Allah, kami sembah padamu ya Allah, bagi kau sekalian pujian. Kita fahamkan secara global. Kalau kita tak faham dengan artinya yang betul ya. Yang ke-15 daripada sunat-sunat di dalam solat atau selepas solat, menunaikan solat dengan penuh semangat. Kerana menunaikan solat dengan rasa malas merupakan sifat kaum munafik. Dengan semangat, segar. Waqumu lillahi qanitin. Dirilah kamu solat pada Allah dengan penuh rasa khusyuk, dengan penuh rasa rendah diri. Segar kita. Jangan jadi malas-malas. Kenapa? Sifat orang munafik yang solat malas-malas. Firman Allah, wa idza qamu ila salati qamu kusala. Dan apabila mereka orang munafik itu berdiri salat, maka mereka berdiri salat dengan rasa malas. Kenapa orang munafik rasa malas? Pasal mereka tak percaya. Cuma mereka nak tunjulkan yang mereka tu orang Islam. Tapi mereka bukan orang Islam. Itu namanya munafik. Na'udzubillah. Dan yang ke-16 daripada sunat-sunat dalam solat, ringkasan hukum berjabat tangan setelah solat adalah sebagai berikut. Ini kita punya amalan ya. Lepas kalau kita solat berjemaah, lepas solat kita berjabat tangan. Apa hukum Ustaz? Ada orang kata ni bid'ah ni, tak boleh ni Nabi tak buat. Ni kita pernah dengar juga. Jawapan kita, pertama, dia ada dua hukum. Pertama, dia adalah mubah, harus. Boleh nak buat, boleh tak buat, tak apa ya. Ini kepada orang yang telah berjabat tangan sebelum solat. Sebelum solat bila kita dah masuk saf, ya, Assalamualaikum. Salam kawan-kawan kita nak solat. Jadi kalau sekiranya lepas solat, Assalamualaikum, nak jabat boleh, tak jabat tak apa. Dia hukum jadi hukum harus. Buat tak ada dosa, tak ada pahala. Tinggalkan tak ada dosa, tak ada pahala. Tetapi dia menjadi sunat kepada seorang yang belum berjabat tangan sebelum solat. Hal ini menurut pendapat Imam Nawawi. Kelebihan berjabat tangan ni dalam hadis yang bisa saya sebut, bila kita jumpa saudara Islam dan saudara Islam, kita baca jabat tangan, baca salawat Allahumma shalli ala Muhammad. Belum lagi berpisah dua tangan itu, melainkan Allah Ta'ala dah ampunkan dosa kedua-dua mereka. Itu dia tuan-tuan. Itu kelebihannya
kita berjabat tangan. Tapi sekarang ni COVID ni ada nasihat pula jangan kau berjabat tangan ya. Itu terserahlah. Kalau kita nak berjabat tangan pun tak apa, kita dapat pahala, tapi lepas tu kita basuh tangan dengan sabun lah. Ya, sebab yang pentingnya basuh tangan tu dengan sabun ya. Jadi sunat lah. Kalau kita lepas salam, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Lepas sebelum kita nak bersurai ni, kita jabat tangan dengan kawan sebelah kanan, kawan sebelah kiri, atau jabat tangan dengan Pak Imam. Tak apa. Itu memang perkara yang diharuskan, bahkan sunat. Ya, dah dapat pahala. Ya, bukan kata perkara yang bidah. Memang itu dalam hadis yang disebut. Tapi bukanlah hadis itu khususkan untuk lepas salat. Tapi dia umum. Lepas salat ke, tak salat ke, dah masuk rumah orang ke, keluar rumah ke, kita berjabat tangan dan kita selawat. Siapa berjabat tangan dan berselawat, maka kemudian sebelum tangan tu berpisah, diampunkan dosa kedua-dua orang tersebut. Itu kelebihannya. Itu ya. Dan dianjurkan faedah, dianjurkan berjabat tangan setelah salat fardu, dan lebih dianjurkan lagi setelah salat subuh dan asar. Lepas salat fardu dianjurkan kita berjabat tangan. Lebih-lebih solat subuh dengan asar. Kenapa pula lebih-lebih solat subuh sebelum asar? Sebab lepas solat subuh lepas asar tidak ada sembahyang sunat ba'diyah. Tak ada. Jadi bolehlah kita jabat tangan. Kalau sekiranya lepas zuhur, lepas maghrib, lepas isyak, orang tengah sibuk nak sembahyang sunat ba'diyah. Itu tuan-tuan ya. Ya, muka surat 466. Sunat yang ke-17. Solat yang disunatkan untuk membaca surah Al-Kafirun pada rakaat pertama dan Qul Huwallahu Ahad pada rakaat kedua terdapat pada 11 solat. Ini disebutkan nama-nama solat yang sunat kita baca Qul Ya rakaat pertama dan Qul Hu rakaat yang kedua. Sebab tu Qul Ya Qul Hu ni very popular ya, sebab apa memang banyak yang membacanya. Sunat apa yang disunatkan baca dua surah ni? Sunat qabliyah subuh, sunat qabliyah maghrib, sunat tawaf, sunat fardu subuh bagi musafir. Fardu subuh. Sembahyang fardu tapi bagi musafir lah. Sebab kalau fardu subuh tak musafir, sunat baca surah panjang-panjang 30 ayat. Itu memang dalam hadis ada sebut ya, 30 ayat. Panjanglah ya. Dan yang keenamnya solat, yang kelima solat sunat maghrib pada malam Jumaat. Malam Jumaat sunat maghrib. Solat fardu maghrib ya, fardu maghrib. Dan solat sunat duha, solat sunat istikharah, solat sunat safar tu nak belayar lah ya. Solat sunat witir ya. Dan solat sunat zawal sunat pada permulaan waktu solat zuhur. Zawal tu apa? Zawal tu mana matahari tergelincir ke sebelah barat. Itu zawal. Jadi yang sekarang kita sibuk dengan mendengarkan fatwa yang mengatakan diharuskan sembahyang fardu Jumaat sebelum zawal. Zawal tu apa benda? Zawal tu maknanya matahari tergelincir masuk sebelah barat. Itulah tanda masuk waktu zuhur. Ya. Itu dinamai zawal. Jadi kalau sekiranya lepas azan zuhur, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dah habis azan zuhur, sunat kita lakukan sembahyang sunat zawal 2 rakaat. Dan kemudian sunat tambah lagi sembahyang sunat qabliyah zuhur pula 4 rakaat. Kalau mampulah, kalau tak ada buat 2 rakaat. Itu dia. Ustaz, ni sunat zawal ni tak pernah dengar lah. Itulah, tak pernah dengar, tak apa. Tapi sekarang kita dah dengar. Kalau ada orang rajin nak buat, dia buat. Kalau dia kata, alamak, tak payahlah saya buat sembahyang sunat zuhur qabliyah sudah. Tak apa, cukuplah itu. Itulah praktis kebanyakan orang pun sembahyang sunat zuhur qabliyah. Sunat-sunat zawal ni jarang orang buat. Tapi kalau ada orang buat, silakan. Ini kita dah sebut dalam kitab kita ni. Jadi itulah dia 11 sunat yang sembahyang sunat dan juga antara sembahyang fardu. Fardu subuh bagi musafir, sunat juga fardu maghrib. Dibaca Qul Ya rakaat pertama, Qul Hu rakaat yang kedua. Yang ke-18 di muka surat 466, yang ke-18 pada sunat-sunatnya lepas salat. Salat sunat lebih afdal, lebih utama jika dikerjakan di rumah. Hal ini apabila 3 syaratnya telah terpenuh. Sembahyang sunat yang afdal di rumah. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan,
jangan kamu jadikan rumah kamu seperti kubur. Kubur ni tempat apa? Tempat mayat baring. Jadi jangan jadi rumah tu tidur saja. Jangan. Kita buat amal ibadat. Tapi kalau sembahyang fardu orang lelaki, afdal sembahyang di masjid. Tapi kalau sekiranya kita sembahyang sunat afdal di rumah. Tapi ada 3 syarat. Kalau ada salah satu syarat ini tak sempurna, maka sembahyang sunat tu afdal buat di masjid. Tapi kalau sekiranya 3 syarat yang sempurna, afdal sembahyang sunat tu buat di rumah. Jadi rumah pun dapat barakah. Tuan rumah ni sembahyang sunat kat sini, ya. Apa 3 syarat tu? Yang pertama, tidak dalam keadaan iktikaf. Iktikaf mana orang tu sudah niat nawaitul iktikaf fi hadzal masjid. Aku niat iktikaf dalam masjid. Jadi kalau dia dah memang niat iktikaf, jangan nak pergi balik rumah pula nak sembahyang sunat qabla ke ba'da. Kau duduk sembahyang kat masjid jelah. Dan kau niat iktikaf. Itu syarat pertama. Syarat kedua, tidak akan timbul rasa malas jika ditunda di rumah atau keluar waktu salat. Lepas sembahyang fardu berjemaah di masjid, aku nak sembahyang sunat di rumah lah. Kerana apa? Kerana itu afdal. Baguslah. Tapi dia balik sampai rumah, halah malas lah. Tengok TV lah. Anak makan, ngantuk lah, nak tidur lah. Jadi kalau macam tu, sembahyang sunat sebelum balik rumah. Ustaz kata afdal ke rumah. Yalah, tapi kau yang muka dia dah sampai rumah, dah lain cerita pula. Sembahyang sunat di masjid, umpamanya. Dan yang ketiga, bukan termasuk salat yang disunatkan untuk dilakukan di masjid. Kalau sembahyang ini memang sembahyang sunat dibuat di masjid, jangan dibuat di rumah. Sembahyang sunatlah di masjid. Sembahyang sunat apa tu yang memang disuruh buat di masjid? Pertama, sembahyang sunat duha, sembahyang sunat istikharah, sunat tawaf. Tawaf lepas kita tawaf Kaabah kat masjid lah. Dan sunat safar, sunat belayar. Nak belayar, kita sembahyang kat masjid. Ya. Sunat ihram, haji dan umrah. Sembahyang sunat dalam masjid. Dan sunat qabliyah maghrib. Qabliyah maghrib. Jika duduk dalam masjid untuk mengajar atau belajar. Memang kalau kita ini ustaz, kita mengajar. Lepas maghrib kita mengajar. Jadi kita dah sampai masjid sebelum maghrib. Jadi dah azan. Kita sembahyang sunat qabliyah maghrib dalam masjid. Itu afdal lah. Kalau sekiranya di rumah kita tu dekat dengan masjid, kita sembahyang qabliyah maghrib dekat masjid dalam rumah, kemudian kita pergi masjid. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sembahyang qabliyah subuh di rumah. Lepas tu datang Sayyidina Bilal, ketuk pintu, dan barulah Nabi keluar pergi ke masjid sembahyang jadi imam sembahyang subuh. Kalau rumah kita dekat dengan masjid, kalau rumah kita jauh, sembahyang di masjid lah, ya. Itu dah tuan-tuan. Jadi jika salah satu syaratnya tidak terpenuh, maka yang lebih afdal adalah dikerjakan di masjid. Wallahu a'lam. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, pelajaran kita pada petang ini menyelesaikan daripada sunat-sunat dalam salat. Alhamdulillah, semalam kita dah mulakan, hari ini kita dah selesaikan, dan insya-Allah kita sampai pada pelajaran berikutnya, bab makruhatis salah, hal-hal yang dimakruhkan dalam salat. Wallahu a'lam. Kita sampai situ sajalah tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih banyak kepada para jemaah yang telah membuatkan infak dan juga sedekah dan derma untuk fakir miskin, ya, maupun di Kemboja maupun di tempat-tempat lainnya. Sebab kami ini juga memberikan juga bantuan kepada saudara-saudara kita yang dalam kesempitan seperti di Bangladesh, di Malaysia, di Indonesia dan juga di Kemboja, ya. Jadi kita meratailah, ya. Dan kalau mereka derma untuk pembangunan madrasah dan juga masjid, saya ucapkan terima kasih. Yang derma untuk musalla, ya, alhamdulillah, saya ucapkan terima kasih. Musalla yang kita baru derma tu hanya untuk membeli sebidang tanah, alhamdulillah sudah berhasil dengan derma tuan-tuan dan puan-puan, dan sekarang sedang usaha untuk dibangunkan pula. Jadi insya-Allah para jemaah yang nak derma boleh teruskan derma insya-Allah. Niatlah kalau ada untuk mak bapak yang dah meninggal dunia, ya, untuk supaya Allah sampaikan kepada mereka. Mudah-mudahan mak bapak kita pun alhamdulillah, anak aku buatkan masjid atas nama aku, buatkan derma atas nama aku, alhamdulillah, terima kasih. Jadi itulah tanda anak yang soleh. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan, ya. Dan demikianlah kita
membacakan Fatihah. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan keringanan kepada saudara kita yang sedang sakit, ya, sebab berikan kesembuhan, keringanan, bil khusus iaitu abang saya Seni Abdul Latif bin Harun, Hamidah binti Mahmud, Haji Muhammad Marikan bin Yaqub, Ismail bin Harun, Inayah binti Talal Hud Hamdan, dan juga Nurul Fatihah Syifa binti Nazih Muhammad, dan juga kita katakan Kamaruddin bin Abdul Hamid, ya, dan Tengku Zainal Abidin bin Basirun Jumat, dan Haja Jamila binti Abdul Samad, ya, dan berikut yang lain yang meminta doa kepada kita, dan juga Muhammad Amin bin Mas Agus Zainuddin. Semoga Allah berikan keringanan pada mereka, dan juga Inah binti Ali, dan semua mereka yang kawan-kawan kita dan diri kita, keluarga kita juga yang sedang sakit. Semoga Allah berikan sihat walafiat dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya tuan-tuan, jangan lupa siapa yang ada ke lapangan pada malam ini, ada kita katakan iaitu pengajian lepas maghrib jam 7.45 di Masjid Maidin Kembangan. Pengajian kitab Sirah Salikin, ya, kitab tasawuf. Dan demikian juga lepas Isyak jam 9 malam pengajian kitab Syekh Abdul Qadir Jalani, Qaddasallahu Sirrahu. Siapa ada ke lapangan, silakan, mudah-mudahan dapat kita manfaat, insya-Allah. Sekian saja daripada saya, mohon maaf. Sama-sama kita baca istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.